Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, pada video kali ini saya akan tunjukkan step by step macam mana cara untuk anda buka akaun ASB, Amanah Saham Bumi Putra, secara online. Okey, anda dah tak perlu nak pergi ke bank ataupun pergi ke pejabat pos ataupun pergi ke mana-mana lah. Anda boleh buka sahaja akaun ASB tu secara online. Ini semua memudahkan sebab sekarang ni ketidaktentuan PKP. Mungkin ada sebahagian negeri yang dah masuk fasa 1, fasa 2, fasa 3 dan lain-lain apa semua tu. So dengan membolehkan anda membuka akaun secara online ni, memudahkanlah untuk anda buka akaun dengan Amanah Saham Bumi Putra. Tapi sebelum saya ceritakan detail macam mana cara untuk buka akaun tu, jika anda meminati topik-topik berkaitan dengan keuangan, pelaburan dan tambah income, jangan lupa untuk klik butang subscribe dan klik butang loceng bagi mendapatkan info lanjut dan info-info terkini berkaitan dengan topik-topik tersebut dalam channel YouTube kami. Okey guys, apa tunggu lagi? Jom. Okey, pada video kali ni saya tak nak cerita berkenaan dengan dividen ASB apa semua tu lah. So yang itu anda boleh tengok video-video lain ataupun Google je info-info berapa dividen ASB, adakah berbaloi, apa itu ASB financing, apa itu ASB dan lain-lain tu saya tak nak ceritakan dalam video ini, sebab kalau saya ceritakan dalam video ini ia akan mengambil masa yang agak lama. So first step, macam mana cara nak buka akaun, anda kena install app MyASNB. So anda boleh install app ini, MyASNB ini, yang ini adalah version Android. So anda boleh search dalam Google Play Store ataupun anda boleh Apple App Store pun anda boleh dapatkan MyASNB ini untuk anda install. Dan kemudian follow je the process. Tapi tak apa, saya akan guide the process macam mana cara nak install ASB secara online ini. Sebelum bermula, apa yang anda perlu lakukan adalah anda kena sediakan IC. Kenapa? Sebab anda akan ambil gambar IC tersebut depan dan belakang. Ambil gambar itu daripada app, daripada application saja. Dan kemudian bersedia untuk selfie video. So kalau macam perempuan, pakai tudung siap-siap lah, sebab anda nak kena selfie dan kemudian akan ada orang yang akan verify video tersebut lah. So kalau yang lelaki tu mungkin kena pakai kemas-kemas sikit. Just selfie gambar muka saja. Dan kedua, proses ini adalah proses eKYC, know your customer. So memang ini adalah salah satu requirement. Kalau anda buka akaun, kebanyakan akaun pun macam Luno ataupun certain akaun saham yang anda boleh buka secara online pun mereka mewajibkan proses eKYC ni lah. So sama je macam ASB ni, ianya bukan sesuatu yang pelik. Anda kena ambil gambar IC dan ambil gambar selfie video. Juga maklumat-maklumat lain yang perlulah, macam tarikh lahir dan lain-lain. Tapi untuk buka akaun ASB ni setakat ni saya dah go through proses, tak perlu nak upload slip gaji, bank statement, semua tak perlu. So just sediakan IC dengan sedia untuk selfie sahaja. So kita go to the process. Ini adalah app MyASNB. Selepas anda download app tersebut, anda akan keluar macam ni lah, login dan sign up. So apa yang anda perlukan adalah anda kena klik sign up seperti di bawah ini. Dan kemudian anda kena isilah ID type berdasarkan apa. So kalau ordinary citizen macam saya akan guna IC baru lah, new IC number seperti ini. Okey, dan kemudian selepas itu ada identity verification. So anda kena verify. So once anda verify tu, macam saya cakap, anda kena ambil gambar IC depan dan belakang. So kat sini saya just skip step ni. Anda kena ambil gambar IC daripada kamera, daripada phone, dan kemudian upload dalam ni lah, dalam sistem. So just follow the process je. Anda verify klik butang verify ni, dan kemudian anda kena ambil gambar IC dan ambil gambar video untuk selfie. Kemudian ada sikitlah details of employment, anda bekerja dalam kategori apa dan lain-lain, semua just follow the process. Personal information, so nanti akan keluar automatic IC anda, title, gender, race dan lain-lain. So sign up.
isilah maklumat-maklumat ni. Nanti dia akan bagi tag number apa semua, ID type, phone number, just follow the process, dan kemudian anda punya akaun akan siap. So sekarang ni mudah untuk buka akaun ASB secara online. Okey, jangan lupa guys, dalam video description di bawah saya akan sertakan beberapa link berkenaan dengan cara untuk buka akaun ASB. Cara lain lah untuk buka akaun ASB, iaitu kena ke pejabat pos ataupun boleh ke mana-mana bank, bank yang di bank panel ASB ni anda boleh buka akaun di sana, ataupun secara alternatif sekarang ni anda boleh buka akaun secara online. Semuanya mudah. Okey, sampai situ saja tips video pada kali ini. Step by step macam mana cara nak buka akaun ASB secara online. Dan jika anda meminati topik-topik berkaitan dengan keuangan, pelaburan, tambah income dan lain-lain, jangan lupa untuk klik butang subscribe tu dan klik butang loceng bagi mendapatkan info lanjut dan info-info terkini berkaitan dengan topik-topik tersebut dalam channel YouTube kami. Okey guys, terima kasih kerana menonton sampai habis. Assalamualaikum.